Okey, kita teruskan lagi dengan part 2. Okey, ingat lagi tak tempat ni? 3 minggu tak datang ke 4 minggu dah? Hampir 4 minggu eh, tak pergi tempat ni. Ingat lagi ke kamu semua kat tempat yang tercinta ni? Okey, Universiti Tun Hussein On Malaysia. Okey, nak bagi tahu Universiti Tun Hussein On Malaysia pun ada nama Cina dia lah. Okey, jom kita tengok sama-sama. Okey, first kita kena tahu nama negara kita, okey? Malaysia. Dalam bahasa Cina dipanggil Malaysia. Malaysia. Okay. Next. Tun Hussein On. Tun Hussein On pun ada nama Cina dia lah. Nama Cina dia ialah Tun Hu Xian Wang. Tun Hu Xian Wang. Tun Hu Xian Wang. Bukan Wang eh. Wang. Wang. Wang, bukan Wang, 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 bukan Wang, Wang. Okay, next. University, Ta Xue, Ta Xue. Okay, Ta Xue maksud dia university. Tun Hussein Wang, Ta Xue, Tun Hussein On University maksudnya. Right, so kamu dah tahu apa nama UTHM dalam bahasa Cina. Next, kita akan belajar Zai. Zai. Okay, Zai maksudnya ialah be in, on, at a place. Ataupun kalau bahasa Melayu dia yang mudah ialah di. Okay, di. D-I, di. Okay. Nali. Nali. Where. Mana. Okay, selalu kita akan, kalau nak tanya kat mana. Zai nali. Di mana. Di mana. Zai nali. Di mana. Okay. Nian Shu. Nian Shu. Okay, Nian Shu ialah study. Study. Okay. Sue Si. Sue Si. Study juga tapi dia kena ada something dekat belakang tu. Okay, ni dua ni. Nian Shu dengan Sue Si nanti kita akan bincangkan. Okay. Hua Yu. Hua Yu. Maksudnya ialah Chinese. Bahasa Mandarin lah. Okay. Chinese. Okay, jom kita tengok macam mana nak guna perkataan-perkataan ni. Okay, first kita kena ada subjek dan kita letakkan zai. Di tu tempat dan verb. Okay, jom kita tengok. Subjek contohnya ni awak. Zai, di. Nali, di mana tempat. Di mana. Nian shu. Nian shu. Okay, ni zai nali nian shu, di mana awak belajar. Okay, ni ayat pertanyaan, okay. Di mana awak belajar. So, dan satu lagi awak kita belajar tadi kan, sui si, sui si. Okay, sui si pun belajar. Jadi kat belakang tu kita kena letak something. Kita tak, kita boleh letak ni zai nali sui si hua yu, dekat mana awak belajar bahasa Cina, okay? Alright, so cara nak jawab pun subjek mesti kena kat depan. Okay, tak boleh letak dekat belakang, okay? Wo zai Tun Hu Xian Weng Da Xue Nian Shu. Contoh, okay? Saya di mana-mana, tempat mana belajar, okay? Contohnya, wo, saya, zai, di, tun, hu, xian, weng, da, xue, UTHM, nian, shu, belajar. Saya di UTHM belajar. Ataupun kalau orang tanya, ni zai, nali, xue, si, hua, yu, awak boleh jawab, wo, saya, zai, di Tun Hu Xian Weng Da Xue Xue Si Hua Yu. Saya di UTHM belajar bahasa Cina. Okay, boleh dapat lah ayat ni. Okay, dia tak boleh kita subjek ni dekat belakang verb ni. Okay, dia memang kena susun atur dia punya
perkataan memang kena macam ini. Contohnya kita tak boleh ubah zai UTHM sesi hayu wa, kita tak boleh macam tu. Kita tak boleh berubah-ubah macam bahasa Melayu. Saya study dekat UTHM, dekat UTHM saya study, macam tu tak boleh. Bahasa Cina dia ada tempat dia yang tetap. Okey. Kalau awak teruskan pembelajaran hingga ke tahap yang lebih seterusnya, awak akan belajar grammar. Okey, dekat situ awak akan lebih faham lah. Jadi kita akan belajar basic dulu, awak hafal dia punya cara sebutan dan tempat tempat perkataan tu sepatutnya berada. Okay, next. Kaosing. Kaosing. Kaosing maksudnya happy ataupun gembira lah. Okay. Happy ataupun gembira. Be glad. Okay. Renshi. Renshi. Bukan renshi tau. Renshi. Renshi. Iaitu ke kenal ataupun bertemu, macam tu lah. Kenal atau bertemu for the first time, okay? Yeah, yeah. Maksudnya kita dah pernah belajar kan dulu. Yeah tu maksudnya ju, also, also. Saya juga, okay? Wo ye shi, maksudnya me too, saya juga lah. Okay, jom kita tengok. Okey, contohnya. Okey, ayat yang pertama. Hen kao xing ren xue ni. Selalunya ini perkataan kita akan cakap di hujung lah. Contoh kita dah perkenalkan diri kita, kita nama apa-apa, kita belajar dekat mana-mana. Lepas tu kita nak cakap kita happy lah jumpa dengan orang yang kita jumpa tu. Okey, kita akan cakap hen kao xing ren xue ni. Hen kao xing ren xue ni. Hen tu maksudnya sangat. Kao xing, gembira. Ren xue, bertemu ataupun kenalan ni, awak. Sangat gembira berkenalan dengan awak. Okey? Sangat bergembira berkenalan dengan kamu. Ataupun kalau bahasa Inggeris, nice to meet you. Okey, kalau orang cakap hen kao xing, hen kao xing ren xue ni, kamu pun boleh jawab. Silah kamu pun jawab, saya juga sangat happy berjumpa dengan kamu ataupun berkenalan dengan kamu. So kamu boleh tambah yeah. 我也很高兴认识你. Saya juga sangat gembira berkenalan dengan kamu juga. Ni sangat gembira berkenalan dengan kamu juga. Ataupun kita boleh tukar-tukar kan, bahasa Melayu kan boleh tukar-tukar kan. Saya juga sangat gembira berkenalan dengan kamu. Kalau bahasa Inggeris, nice to meet you too. Ataupun kalau kamu nak cakap mudah aja lah. Kalau malas lah nak ulang-ulang balik kan. Kamu juga boleh cakap, 我也是, 我也是, me too. Dan orang cakap, 很高兴认识你, sangat gembira lah berkenalan dengan kamu. Kamu pun malas lah aku nak ulang balik. Kamu boleh cakap, 我也是, saya juga. Ataupun me too.